Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Hai, hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada astroawani.com. Bertajuk Dr. Nur Hisham nafi letak jawatan Ketua Pengarah Kesihatan. Antara kandungan mesej yang tertular itu telah mengaitkan bahawa perletakan jawatan Dr. Nur Hisham Abdullah adalah disebabkan oleh peningkatan kes COVID-19 yang ketara. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah pada hari ini telah menafikan mesej-mesej yang tertular yang kononnya beliau telah meletakkan jawatan. Menerusi satu hantaran ringkas di akaun media sosialnya, Dr. Nur Hisham Abdullah berkata penularan berita palsu itu turut mengelirukan rakyat. Katanya, ini satu lagi berita palsu dan mengelirukan orang ramai, katanya. Antara kandungan dalam mesej yang telah tular itu turut mengaitkan peletakan jawatan Dr. Nur Hisham Abdullah adalah kerana disebabkan peningkatan kes COVID-19 yang ketara. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Bye-bye.